Maknanya macam ni, RM50 tu barang lebih 2.5. So kalau macam ni 2-2-2 contoh lah kan. Dah kasi apa 2. So maknanya kena tambah lagi RM28 lah. Betul. Dapat 2.5, so dia sekarang RM50. Betul. Sampai sebelah bulan ni. Betul. Sebelah kan? Lagi 2 minggu lah. Betul. Nampak yang satu. Tapi kalau 7 Januari. 7 ke? Oh. 7 Januari 2024. So apa-apa barangan Puma? Puma, Adidas dengan Andam. Ni tak Adidas Puma ya? Ah, yang tu Puma. Kalau Adidas ada offer tak? Adidas ada offer juga. Adidas dengan Andam. Adidas apa? 2.5 je? 2.5. Yang 3-3 brand tu semua 2.5. So maknanya Adidas contoh macam ni. Ni Puma. Okay, contohlah. Sorry lah tanya je. Okay. Contohlah Adidas ni 3.9. So maknanya dah lepas lah 2.5. Betul. So tolak dengan punya. Sampai 7 hari bulan juga. Betul. Lepas tu harga macam biasa lah. Okay tu. Masalah tadi boleh pergi kat Alexan yang PWTC. Dah terbeli barang. Kau tahu. So kalau name set ni, dia kira beli barang kat sini ataupun mana-mana spot direct? Yang mana? Yang ni? Name set tu. Alphabet tu. Yang tu? Tak sure. Tak apa-apa. Nanti check lah. Oh, tapi Knight tak ada offer? Knight tak ada. Okay, tak apa-apa.